<صفيق> صلى الله صلى الله عليك يا حبيب الله حبيبي تميل ومعي بذلك شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسير هذا رسول الله هذا المصطفى هذا لرب العالمين خليل صلى عليك الله يا علم الهدى ما ناح طير في الغصون يمين يا يا حبيبي يا شفيعي يا شفيعي صلى الله صلى الله عليك يا حبيب الله الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد ودليل اما الدليل اذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسيل هذا رسول الله هذا المصطفى هذا لرب العالمين خليل صلى عليك الله يا علم الهدى ما ناح طير في الغصون يمين يا شفيعي <applause> يا حبيبي يا شفيعي يا شفيعي صلى الله صلى الله عليك يا حبيب الله حبيبي تميل ومعي بذلك شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسير هذا رسول هذا المصطفى هذا لرب العالمين خليل صلى عليك الله يا علم الهدى ما ناح طير في الغصون يمين Shafi. yang dipaparkan dalam skrin sekarang ini. Yang kedua ialah tentang buku yang saya tulis ada tiga serangkai buku yang boleh didapati sekarang dan yang ketiga ialah FMCC atau First Move Syarikat Centre iaitu sebuah taska yang mengambil pelajar-pelajar atau anak-anak dari umur dua bulan sampai empat tahun. Yang ketiga ialah Telegram di mana saya minta teman-teman para penonton menghimpunkan seluruh tenaga yang ada pemikiran yang ada untuk kita mendaulatkan Islam insyaAllah. Tuan-tuan seluruhnya ini kalaupun ada imbuhannya semuanya kita masukkan dalam tabung anjur husu Minta tuan-tuan dan puan menderma, minta tuan-tuan menginfak, minta tuan-tuan melakukan apa saja bagi kita merasasikan program komplek anjur husu Fatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل نقرة من لساني يفقهوا قولي قال الله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن هذا مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السفل لتفقر بهم سبيله Zalikum wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetakun sarkallahu lalzim. Para penonton yang dihormati sekalian, Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada malam ini kita dapat teruskan program kita tentang perempuan. Ya, kita telah hampir dua tahun kita bersiaran, Alhamdulillah, para asatizah kita, ustaz-ustaz dan ustazah-ustazah kita tak jemu-jemunya tentang perempuan. Mereka tidak dijemukan minatnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk bersama-sama dengan kita dalam sesi-sesi dakwah yang kita adakan menggunakan mekanisme yang ada kita menggunakan benteng yang ada di Yayasan Sabha ini semata-mata untuk kita mempromosi keagungan Islam supaya dapat penghayatan kasih cinta sayang kita kepada Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sabang masa sabang ketika kita berkhidmat menjunjung agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah saudara yang Yayasan Sabha melakukan dan dengan dengan kerjasama yang paling erat bersama dengan Ustazah dan Ustazah dan ustaz dan Ustazah yang berada di mana-mana, tuan-tuan dan puan yang membantu kita sehingga ini, nampaknya tuan-tuan dan puan program ini antara program yang popular di kalangan program-program media sosial yang ada di Malaysia sekarang ini, tuan-tuan dan puan. InsyaAllah, terima kasih dan syabas kita ucapkan kepada teman-teman dan sudah tentunya kepada para penonton yang dihormati sekalian. Yang bersama-sama kita, kita punya top fan. Top fan remains to become top fan all the months and all the years insyaallah mereka bersama dengan kita dalam keadaan apa pun alhamdulillah tuan-tuan dan puan pagi mereka ada petang mereka ada celah-celah itu kita ada kuliah duha tuan-tuan kuliah kuliah duha pukul 9.30 dengan organisasi-organisasi dengan surau-surau dengan masjid-masjid pun mereka ada juga hanya hanya yang diberitahu saja mereka akan berada bersama-sama dengan kita motor top fan top fan kita ni alhamdulillah komitmen yang begitu mendalam dan saya tengok tuan-tuan dan puan dalam top plan ini, nampaknya mereka bergurau senda di antara mereka. Alhamdulillah tuan-tuan. Bergurau senda bukan bergurau senda yang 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 liar liar macam tidak. Bergurau senda untuk menambahkan lagi untuk menambatkan lagi hati mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Jadi malam ni tuan-tuan ya kita bersiaran sekali lagi malam ni kita membincangkan dan kita diraikan oleh dua tetamu tuan-tuan dan puan. Yang pertama Al-Fadhil Dr. Izzuan Muhammad Yusof daripada JAKIM. Tentang terima kasih kepada JAKIM yang telah memberikan keizinan kepada Dr. Izzuan bersama dengan kita sejak tahun lepas. Tuan -tuan. Yang kedua ialah Tuan-tuan dan Puan yang saya hormati Ustazah Muzayyana Abdullah, Tuan-tuan dan Puan seorang personality. Tuan-tuan dan Puan semua orang kenal nampaknya dan saya nampak banyak mesej-mesej yang disampaikan kepada saya memohon Supaya program ini paling tidaknya buat-buat masa yang ketika yang akan datang ini melibatkan Ustazah Muzayyana. Sebab kata mereka, cara Ustazah Muzayyana itu nampaknya menambat hati-hati mereka yang jauh daripada agama, kepada dekat kepada agama, yang tidak kisah kepada agama, kembali kepada agama. Itulah di antara tonton rampan insyaAllah. Besi berani, besianya, magnetism yang ada kepada Ustazah dan Ustaz kita yang bersama dengan kita insyaAllah. Mudah-mudahan kita harapkan semangat mereka akan berterusan tuan-tuan sampai bila-bila program ini dipersembahkan kepada para penonton yang dimuliakan sekalian. Jadi tajuk kita tuan-tuan tajuk kita ialah personality dengan melihat siapa saja yang namanya orang berpersoniti mukmin itu melihat dia, bercakap dengan dia, berjumpa dengan dia, apa yang kita ingat? Kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala. On seeing him, we remember God. Itu lebih kurang ni saya terjumpa perkataan itu dan juga ada hadis sebenarnya tentang itu on seeing him berjumpa dengan dia melihat dia apa jadi kepada ingatan kita kita ingat Allah Subhanahu wa taala inilah satu lagi persifat yang ada kepada manusia yang memiliki personaliti yang namanya personaliti mukmin insyaallah jadi yang um, uh, yang berbahagia ustaz uh, Izwan ya uh, kalau dapat memulakan uh, sikit malam ni tuan-tuan dan puan konsentrasi kita ialah personaliti mukmin dihubungkan dengan, dengan akidah Islamiah. Esok, tuan minggu depan agaknya personaliti mukmin dihubungkan dengan syariah Islam ataupun amal-amal ibadat, peribadatan-peribadatan dalam Islam. Kemudian tu next pula, kita hubungkan personaliti Muslim dengan akhlak-akhlak dalam Islam. Akhlak Islamiah yang ada kepada personaliti mukmin itu. Tapi e, malam ini, tuan-tuan, personaliti mukmin lebih banyak ditinjau daripada konsep macam mana kata-kata yang terdapat tuan, tuan kata hikmat yang kata yang merupakan kata-kata uh, utama tuan-tuan dalam kehidupan sebagai muslim iaitu tidak lain dan bukan kalimah tayyibah la ilaha illallah muhammadur rasulullah agaknya doktor Izwan uh, boleh memulakan sedikit sebagai mukadimah kepada perbincangan kita pada malam ini uh, saya persilakan yang berbahagia doktor Izwan untuk memulakan sila doktor Izwan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'da. Terima kasih kepada Ayah anda, Dato' Datuk Dr. Sanali di atas pelawaan pada malam ini dan uh, bertanya kepada saya soalan yang pertama sebagai mukadimahnya. Seterusnya, uh, ahli panel yang dikasih lagi dihormati Ustazah Muzayyana uh, dan tak lupa juga kepada sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Saya nak memulakan Datuk dengan memetik ayat 108 daripada surah Yusuf. A'udzu billahi rajim. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin. Ana wa mani taba'ani wa subhanallah wa ma anaminal musyrikin. Katakanlah ya Muhammad, inilah jalanku. Aku beserta dengan mereka yang mengikuti aku, yakni para sahabat, menyeru kepada Allah di atas hujah yang nyata. Setengah ulama tafsir mentafsirkan basirah itu sebagai Al-Quran, kitab Allah. Maha suci Allah dan tidaklah aku termasuk di kalangan orang-orang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Ini satu mesej yang jelas daripada Allah Subhanahu wa taala untuk membentangkan kepada kita Datuk ya bagaimana perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu diasaskan atas akidah yang benar. Nabi dan para sahabat berjuang menyampaikan risalah Islam itu atas hujah yang nyata yaitulah Al-Quran yang diturunkan oleh Allah kepada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita ingat Datuk, kita baru saja melepasi maal hijrah 1443 Hijrah dan hari ini sudah masuk hari yang ketiga dan kita melangkah masuk hari yang keempat. Maka kita bertanya kepada diri kita masing-masing di awal ini, setelah aku masuk ke tahun baru Islam buat sekian kalinya apa yang hendak aku hijrahkan daripada diriku ini? Kalau boleh saya cadangkan sama-sama kita menetapkan satu matlamat ataupun target kita nak berhijrah daripada zulumat kepada nur, daripada kegelapan kepada cahaya. Kita nak berhijrah daripada kelalaian kepada kekhusyukan. Kita nak berhijrah daripada yang disebutkan sebagai hamba yang berdosa kepada hamba yang taat kepada Allah. Kita nak berhijrah semata-mata untuk mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah yang disebut pula dalam surah Al-As Datuk bagaimana demi masa Allah menyatakan sesungguhnya manusia berada dalam kerugian kecuali mereka yang ada memiliki empat sifat utama ini. Illa alladhina amanu wa amilus yang beriman dan yang beramal salih wa tawassau bil yang saling berpesan untuk menuruti kesabaran wa tawasau bil haqq wa tawasau bil haqq wa bis yang saling berpesan menuruti kebenaran dan saling berpesan menuruti kesabaran kerana itu dalam ayat yang lain pula Allah menyatakan waman ahsanu qaulan mimman daa ila Allah dan manakah lagi yang lebih terbaik daripada mereka yang talimahnya menyuruh untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala jadi datuk ini perjuangan kita bersama apa yang datuk usahakan usazah usahakan selama ini adalah kita bertanggungjawab selagi bergelar muslim mukmin insyaallah muttaqin mengajak manusia untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala mengabdikan diri kepadanya dan menjauh, menjauhkan syirik daripada menyengutukan Allah Subhanahu Wa Taala itu sebagai mukadimah datuk wallahu a'lam alhamdulillah para penonton yang mati selian, mukadimahnya tidak lain dan tidak bukan mengenai asas-asas yang dikatakan kita memiliki personaliti mukmin sebagai main yang kita nak bincang. Asasnya ialah asas akidah, asasnya ialah asas Al-Quran, asasnya ialah asas iman dan amal salih. Iman dan amal salih itu merupakan di antara asas-asas utama. Dan tidak lain dan tidak bukan, tuan-tuan dan -tuan puan, asas ini ialah bergantung kepada macam mana kita mengagungkan Allah memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk perkataan, dalam bentuk perbuatan, dalam bentuk niat, dalam bentuk hati dan disebutkan tadi tuan-tuan bagaimana kita menggunakan saluran dakwah untuk mendakwahkan agama Allah. Sesuatu yang sangat murni, tak ada lagi yang murni selain daripada Islam. Tak ada yang paling cantik selain daripada Islam. Tak ada yang paling harum selain daripada Islam. Takkanlah kecantikan, keharuman, kemurnian itu, kemurnian itu kita nak untuk diri kita saja tuan-tuan dan puan. -tuan kita mesti bagikan kepada anak-anak isteri kita, bagikan kepada jiran tetangga kita dan sebarkan kepada seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah precisely what has been done by the Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam and his companion tuan-tuan berjuang sampai titisan darah yang terakhir. Mereka memperjuangkan nak bagikan kecantikan Islam, kemuliaan Islam, keagungan Islam, keharmonian Islam, ketinggian Islam untuk dinikmati oleh manusia seluruh alam ini tuan-tuan dan puan. Jadi itulah rasanya message yang disampaikan oleh Dr. Izwan sebentar tadi. Terima kasih, Dr. Chow. Saya nak pergi kepada, kepada Ustazah Muzayana. Ustazah, ya? kalau kita, ini, masyarakat kita lah Ustazah, kita tak pergi masyarakat luar paling tidaknya saya lah, saya keluarga dan sebagainya kita tengok ya daripada kita lahir sampai kita sekolah rendah sekolah menengah, sama ada yang formal di sekolah, sama ada yang informal di rumah agaknya rumah yang mana mendekankan kepada anak-anak kita, tentang kalimat La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Agaknya ayah mana yang menerangkan Asas-asas kalimat La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Agaknya ibu mana yang menerangkan Tentang kehebatan, keagungan Dan tuan-tuan yang merupakan Kalimat yang menentukan kita kafir atau Islam Ialah kalimat La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Dan nak menentukan Macam mana perjuangan yang harus ada Pada tangan, pada kaki, pada mulut Pada seluruh pacar indera Dan seluruh bikinan tubuh badan kita untuk kita mendaulatkan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Persoalannya ialah persoalan didikan. Persoalannya ialah persoalan pentarbiahan. Persoalannya ialah persoalan impartition of ilmu. Soalannya ialah impartition of amal. Bagaimana kita lakukan dalam konteks katakanlah keluarga kita. Macam mana keluarga kita sepatutnya mengambil apa yang Dr. Izwan sebutkan tadi diterapkan kepada anak-anak isteri kita dan seterusnya generasi kita yang akan datang Macam mana Ustazah? Sila Ustazah. Baik terima kasih Datuk Alhamdulillah Semua Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim uh, Pada malam ini saya mengucapkan terima kasih Kepada Datuk khususnya dan juga kepada sahabat rakan panel Dr. Izzuan uh, Kepada seluruh para penonton pada malam ini Dengan kata-kata aluan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh malam. Seronok yes. bertemu kita pada malam Jumaat Malam yang diberkati oleh Allah Subhanahuwataala kalau para sahabat radhiyallahu anhu memandang ini sebagai malam pesta ibadah. Ha, pesta tu bukan macam pahaman kita lah. Okay, Bersungguh-sungguh Masya Allah daripada malam ini sampai ke hari Jumaat esok. Semangat pun kita ni sebab di awal-awal tahun baru hijrah awal Muharram. Subhanallah. Jadi apa yang ditanyakan oleh Datuk tadi ketika disebutkan kita memandang dia teringat Allah. Siapa sahaja. Okay, sebagai seorang isteri sudah pastinya saya nak mewujudkan suasana dalam rumah saya sendiri khususnya macam mana bila kita nampak suami, bila kita nampak anak-anak, bila kita nampak apa saja yang Allah rezekikan dalam rumah kita, kita balikkan kepada Allah, kita ingat kepada Allah. Jadi daripada lahirnya kita, kita semua mengetahui lahir seorang hamba Allah. Kenapa ada diajarkan kepada kita dalam Islam ini, diikamahkan, diazankan. Apa yang ada dalam laungan azan, apa yang ada dalam laungan iqamah itu adalah kalimah syahadah tadi. Ha, untuk memperkenalkan. Sebab itu Masya Allah ibu-ibu yang menonton mungkin ada yang mengandung, anak menantunya mengandung kan yang menontonnya adalah ayah-ayah ibu-ibu kita. Jom kita jangan bising mulut saja orang kata nasihat yang macam-macam. Kadang dia pun ni pelik dah tu. Ha, doktor, eh, ha, menantu mengandung ni suruh baca surah Yusuf kalau nak anak lelaki. Surah Maryam kalau nak anak perempuan. Sebab dia nak anak cucu yang keluar tu muka handsome macam Yusuf saja eh ha, muka cantik saja tapi kadang-kadang apa yang ada pada batin dalaman roh dia tu. Jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah di awal ini suka untuk saya merujuk kepada surah Az-Zukhruf ayat 67. Surah Az-Zukhruf ayat 67 A'udzubillahi minasyaitonirrajim al-akhillau yawma idzin ba'dhuhum li ba'dhin aduun illal muttaqin. Teman-teman karib pada hari itu saling bermusuhan antara satu sama lain kecuali orang yang bertakwa. Allahu Akbar. Kenapa saya terima pelawaan Datuk malam ni? Sebab kita menganggap kita bersahabat kerana Allah. Ha, kerana apa saya seronok nak berguru dengan Dr. Izzuan Kerana kita menganggap sahabat kerana Allah. Kita nak begitu. Siapa yang menonton kita pada malam ini, jom kita bersahabat, berukhwah kita kerana Allah. Tapi sahabat-sahabat bila kita jumpa dalam Az-Zukhruf ayat 67, teman-teman karib. Kita dah bersahabat dah ni. Eh, pada hari itu, bila cerita pada hari itu dalam Quran, maknanya nanti bila kita balik ke alam baka, alam akhirat, eh, sal, mereka ni saling bermusuhan pula dah. Sedangkan kat dunia ni kita duduk dalam satu grup. Eh, kita duduk konon-kononnya kita bersahabat sungguh. Tapi kenapa di sana nanti sahabat-sahabat dirahmati Allah, kalau orang kedah bahasanya saling petujai dahi lah. Ni sebab kau lah ni aku masuk dalam neraka ni. Sebab hang lah ni, sebab hang lah ni. Eh, apa sebenarnya yang kita lakukan? Takut manis di mulut saja. Takut bersyahadah di lisan saja. Eh, Sahabat-sahabat dirahmati Allah negara Malaysia hari ini belajar sesuatu yang cukup hebat Dr. Izwan, Dato' Hassan Ali mesti merasakan juga kematian yang terkini Siti Sarah Raisuddin Almarhumah. Masya Allah. Ha, orang menyebutkan tentangnya. Jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah betapa indahnya And bila kita melihat rakyat Malaysia boleh bersatu cerita sebelum sehari sebelum tu Ustaz Dr. Izuan orang duk rebutkan pingat Olimpik daripada pemain basikal kita wah boleh bertepuk semuanya. Masya Allah untuk satu pingat tu. Besoknya Allah bagi kita menangis bersama dengan kematian seorang hamba Allah ni. Minta maaf bahasa bukan ulama' besar pun tapi kematiannya itu betul-betul mendatangkan pengajaran bagi kita. Jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah bila kita melihat personaliti mukmin ini dalam rumah kita sendiri bermula. Kita tengok, kita belajar eh petang tu ustaz selepas dikebumikan sang isteri tu saya melihat live daripada suaminya. Sampai hati saya kata ya Allah saya belajar sesuatu daripada mulut orang ni walaupun dia bukan pentazkirah pendakwah yang terkenal. Sebab apa? Sebab disebut satu datuk masya-Allah seorang lelaki yang ingin dipandang sebagai ketua oleh isterinya, oleh anak-anaknya, sudah pasti memulakan di rumah. Menjadi imam dalam solat. Barulah isteri boleh nampak itulah ciri-ciri seorang ketua. Barulah anak-anak boleh nampak kenapa kena hormat ayah. Itulah ciri-ciri seorang ketua. Allahu Rabbi kat sini kita merasakan. Kalau dia tidak beramal dengannya, dia takkan mampu melakukan demikian. Dan mungkin bukan daripada awal kehidupannya macam tu, Tapi bila merasakan hikmah daripada PKP ini. Allahu Rabbi. Sebab itu bila Datuk sebutkan di rumah kita sendiri macam mana. Orang duk boleh sebut nak bina negara Islam, masyarakat Islam. Tapi dalam rumah sendiri tidak bermula dengan cara-cara hidup Islam. Anaknya dibiarkan sahaja. Sekarang kalau kita belajar, sahabat-sahabat dirahmati Allah. Allah tarbiah kita dalam PDPR, BDR ni berapa ramai orang yang seperti tidak bertuhan. Minta maaf sebut. Nak ilmu yang barakah, guru-guru ha, tu berada dalam talian tapi dia on kemudian dia tidur tarik selimut. Ah ha, kan sahabat-sahabat dirahmati Allah. Kenapa anak kadang-kadang buat macam ni? Ayahnya, ibunya bekerja dari rumah on laptop tapi sampai ke mana-mana. Hujung bulan duit gaji masuk dalam akaun. Kita tak merasa seperti kita bertuhan. Sahabat-sahabat dirahmati Allah, Allah nak bagi kita nampak dia. Memang depan kita dia bukannya cikgu laptop je pun. Tapi kita nakkan ilmunya terbarakah. Jadi sahabat-sahabat merasa bertuhan ni sangat penting. Melihat apa sahaja yang datang dalam kehidupan ini, sahabat-sahabat takkan datang sepinggan nasi depan kita ni tanpa yang dinamakan Allah Ar-Razak al yang memberi rezeki pada kita. Subhanallah sebab tu kehidupan Islam ni sangat indah. Nak makan pun teringat waqina azabannar. Jauhkan kita daripada api nerakanya Allah. Bab nak makan, orang kalau nak makan dah tak ingat dah Makan sedap, lauk, ada cukup dah, tak ingat dah nak jauhkan diri daripada neraka Allah Tapi kenapa nak makan ingat Allah, nak keluar rumah ingat Allah Anak degil ingat Allah, isteri tak nak dengar cakap ingat Allah Allah yang menghadiahkan, yang memberi jodoh itu kepada kita Allahu Rabbi kalau semua ni ada Inilah baru betul-betul kita nak mengaku bila datuk bagi poster tiap malam Jumaat ni Personaliti mukmin. Allah letak tangan kepada dia sendiri ni layak ke tidak ni. Tapi kita bercakap berdasarkan nasihat-nasihat Quran, berdasarkan apa yang diajarkan oleh yang sepatutnya menjadi kedua hasanah kita itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, insya-Allah itulah matlamat kita. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Saya nak ambil yang ter yang terakhir antara yang disebut tadi itu bang. Supaya anak-anak kita, mak dan ayah, cucu-cucu, macam saya ada cucu 14 orang dah, tuan-tuan dan puan. Hmm. Supaya dalam hidup mereka ada merasakan, apa dia? Berasa ketuhanan, ada berasa. Berasa kerabanian, berasa adanya Tuhan dalam kehidupan kita. Pagi ada Tuhan, tengah hari ada Tuhan, malam ada Tuhan. Sampai besok paginya masih ada Tuhan. Bersorangan ada Tuhan, berkumpulan ada tu Tuhan. Berketawa ada Tuhan, menangis ada Tuhan. Masya Allah, tuan-tuan. Yang ini tuan-tuan ya, -tuan, yang nak dikatakan sebagai God related, Allah related ini, Allah conscious, God conscious ini tuan-tuan insya-Allah. Dia tak boleh datang sekejap mata tuan-tuan. Dia perlu ditanam, dia perlu ditanam tuan-tuan ada biji benihnya, tanam biji benihnya, dibaja, disiram, naik pokok itu berbunga, ber berputik, berbuah, tuan-tuan ganum buahnya dimakannya. Makanan itulah namanya halawatul iman. Sedapnya iman, manisnya iman, seronoknya iman, tuan-tuan dan puan. Maknanya, macam yang disebutkan kalau Ustazah tadi ada proses, tuan-tuan. Proses. Ini. proses yang dimulakan, dan Ustazah sebut tadi, ketua-ketua keluarga, tuan-tuan. Ketua-ketua keluarga. Minta maaf saya nak jubulkan. Saya tidak mengkhususkan mana-mana ketua keluarga. Tapi Ustazah, ada doktor, ya, dalam kita berbincang sejak dekat-dekat dua tahun dah di memang setiap perbincangan, terutamanya bila kita cerita tentang masalah keluarga, masalah jiran tetangga, masyarakat, masyarakat Islam dan sebagainya, semuanya tuan-tuan tidak pernah tertinggal tentang peranan-peranan ibu dan ayah dalam mengendalikan uh, uh, bahtera keluarga masing-masing untuk menuju satu pulau, pulau redha Allah Subhanahu wa taala nama pulau. Pulau redha Allah Subhanahu wa taala. Di sinilah peranannya. Peranan seorang ibu, peranan seorang ayah, terutama seorang ayah yang merupakan apa pengulu yang merupakan presiden yang merupakan prime minister kepada rumah itu. Jadi insyaallah lah jadi tuan-tuan apa disebut oleh ustazah tadi tentang ayah-ayah, tentang ketua atau tuan, tuan yang disebut tadi peranan seorang ketua untuk menentukan insyaallah ya projek akidah untuk anak-anak, untuk isteri dan sebagainya tersemat bukan saja tersemat, terlukis di hati bukan saja terlukis di hati, bersarang tuan-tuan, bertempat dalam kehidupan kita ini insyaallah. Jadi tuan-tuan uh, dan -tuan, para penonton yang patut sekalian Apa yang kita nak dapat daripada dua-dua uh, tadi dalam pusingan yang pertama ni tuan-tuan Pertama yang saya nampak lah Yang saya nampak pertama di situlah tunjangnya tuan-tuan Tak ada akidah ni out lah tuan-tuan Out lah Literally out lah tuan-tuan dan -tuan. Jadi akidah ini tuan-tuan merupakan pokok Itulah akar tunjangnya Itulah tiang serinya Dan perlu tuan-tuan dan -tuan -tuan, dihidupkan dalam keluarga kita Mesti ada proses dan proses bersama dalam keluarga Dan ketua kepada proses itu Tidak lain dan tidak bukan ayah Seorang ayah dan seorang ibu dan sebagainya Abang sulung dengan kakak sulung Tuan-tuan dan puan insyaAllah Jadi ya, kita nak pergi kepada Balik kepada uh, Dr. Izwan ya. uh, Doktor ya Kalau kita tengok dalam uh, dalam perbahasan kita ni lah uh, Tentang uh, masalah akidah uh, Di kalangan kita umat Islam ni uh, Minta maaf saya nak sebutkan ya. Saya nak sebut sikit ni Saya didatangi oleh beberapa orang dia tanggil berapa orang. Baru-baru ni, tuan-tuan, orang ni yang da'if, tuan-tuan. Ha, separuhnya, tuan-tuan dan puan, OKU okay ya, eh, datang berjumpa saya. Nak cari makan, tuan-tuan. Dalam, dalam PKP ni, nak cari makan, tuan-tuan. Pergi organisasi A, pergi organisasi B, macam ditolak ke sana. Tolak ke sana. Jumpa orang sana, pergi telefon sana, tak ada jumpa sana. Jumpa orang namanya ini, namanya itu, namanya ini. Tuan-tuan dan puan, dah berbulan-bulan, dia kata tuan-tuan. Tiga, -tuan. empat orang ni. Dah berbulan-bulan. Tak ada tuan-tuan. Asyikkan disorong, daripada daripada pintu A kepada pintu B kepada apa ni pejabat A kepada pejabat B tapi hasilnya tak ada untuk membantu mereka untuk menyari hidup dan makan tuan. Apa yang berlaku dia kata daripada tahu saya. Saya tak sebut di mana jalan di mana. Rupanya saya berbaris pergi kepada church contoh pergi pada gereja. Punya ramai boleh kata dia katalah 60 to 70% yang berbaris yang dapatkan makanan bubur roti dan sebagainya orang orang seperti kita Ustazah. Orang-orang yang seperti kita doktor ya. Berbagi atau berbaris. Dalam berbaris tu diberikan. Berikan makanan, berikan yang sepatutnya, ada sikit wang sagu hati dan sebagainya. Mereka kata dia, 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 dia bagi tahu saya. Besoknya dia kata dia minta mereka menunggu di sebuah stesen bas tepi jalan ya, eh. tunggu satu van akan datang. Tunggulah dia orang yang dah dapat dapat yang dapat makan tadi tunggu. Dia hantar ke satu tempat, di situlah dikumpulkan mereka. Di situlah disyarahkan mereka, tuan-tuan, apa dia tuan-tuan? Proses pengkristianan yang sedang berlaku. Sekarang ni tuan-tuan, sekarang ni tuan-tuan pergi tengok sendiri dia kata. Dia ajak saya tengok. Mari kita tengok sendiri macam mana orang beratur mendapatkan makanan di church dan sebagainya. Saudara-saudara, uh, saya nak minta minta bagi tahu Ustaz apa dia Dr. Izwan. Doktor yang macam ini ni kita tengok ya cepatnya cepatnya satu organisasi yang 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 saya nak sebutkan tadi itu tuan-tuan ni ya, mengambil atau orang mengambil langkah mengisi kekosongan-kekosongan yang ada dan inilah caranya dakwah mereka mereka dengan dakwah material base-nya adalah material dan mereka menggunakan kesempatan ruang dan kesempatan yang ada untuk tuan-tuan memasuki dalam hati-hati benak-benak manusia yang sangat memerlukan ketika itu sangat-sangat memerlukan tuan-tuan nak makan ni ini question nak makan aku tak pergi aku tak makan orang Islam sendiri tak bagi makanan kepada aku organisasi-organisasi Islam sendiri terlalu sukar untuk mendapatkan bantuan. Jadi macam mana agaknya Dr. Izwan ni ya, dalam suasana yang macam itu? Kalau misalnya iman tak kuat, ya, iman tak kuat. Dia bagi makan, besoknya nak berjumpa, bawa van, pergi satu tempat dan disyarahkannya tuan, tuan disyarahkannya dengan diberikan segala kemudahan, keistimewaan dan keselesaan di tempat itu. Macam mana agaknya kalau iman kita tak mantap, iman tak kuat, bajaan iman tak kuat. Buah iman tak kuat Iman, buah-buah iman tak ranum dalam diri kita Macam mana Dr. Izwan? Sila Alhamdulillah, terima kasih kepada Datuk uh, Ustazah dan sedang penonton Dirahmati Allah sekalian Saya kira uh, realiti yang Datuk sebutkan tadi Sebenarnya membuka mata kita bersama Kalau uh, saya dijakim Datuk Memang uh, ada satu tabung kita usahakan namanya Tabung Musaadah Jakim bersama Yayasan Wakaf Malaysia. Dan kita sedaya upaya membantu sahabat-sahabat uh, komuniti -sahabat, dalam masyarakat pada ketika ini yang sangat terjejas. Kita tahu Dato' ada yang keputusan bekalan makanan, ada yang kehilangan pekerjaan, ada yang diberhentikan dan sebagainya. Akhirnya mereka tak ada sumber. Nak beli makanan pun tak ada duit macam Datuk cerita tadi. Dan kita faham ketika ini sebenarnya waktu yang sama juga sahabat-sahabat NGO Islam, masjid, surau yang berada di sekitar kita juga mengusahakan apa yang sepatutnya mengadakan gerobok rezeki, food bank atas nama untuk membantu mereka yang terjejas ketika wabak COVID-19 ini. Dan kita faham masih ada di kalangan masyarakat juga mungkin bantuan tu tak sampai Datuk. Nah, itu kita kena akui. Mungkin bantuan tak sampai. Walaupun di sana dah banyak usaha yang telah diusahakan oleh pihak-pihak yang Datuk sebutkan tadi, sama ada NGO Islam, institusi Islam, pihak zakat dan sebagainya, mungkin bantuannya tidak sampai kepada mereka yang memerlukan. Jadi di sinilah kita berpesan kepada uh, masyarakat di luar sana. Ketika susah begini memang kita dah tak ada harapan. Kita dah tak ada arah kepada mana kita nak minta bantuan. Seolah-olahnya orang yang sedang lemas Datuk Datanglah apa saja ketika itu Tali ke pelampung ke dia akan berpaut Jadi ketika inilah kalau kita kata ada gerakan-gerakan tertentu Misioneri-misioneri tertentu Mereka akan ambil peluang kesempatan Dan saya faham Datuk Ketika saya berada di bumi Sarawak hampir 5 tahun sazah ya Kita di pedalaman dan kita faham ketika kita menyampaikan dakwah kepada sahabat-sahabat di pedalaman itu mereka sangat mengalu-alukan kedatangan kita bukan sekadar yang kita katakan pengisian tetapi juga yang berbentuk material itu kerana bagi mereka bila mendapat sumbangan barang makanan tertentu itu sebagai satu hadiah yang besar untuk mereka tapi kita nak katakan datuk janganlah sampai kerana hanya sumbangan berbentuk material itu kita gadaikan iman dan akidah kita. Ini yang sentiasa kita ingatkan kepada mereka. Sebab itu kalau kita telusuri balik sejarah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang mereka tidak kena pada zaman awal Islam. Mereka diseksa, mereka diboikot, mereka tak boleh nak dapat makanan yang dijual di pasar-pasar Mekah ketika itu. Kenapa? apa? Hanya kerana mereka memilih Islam. Dan kita nak katakan kepada masyarakat di luar sana, Walaupun di sana ada yang disebutkan oleh Nabi SAW, kadang-kadang kefakiran itu membawa kepada kekufuran. Sebab ada orang bila diuji dengan kesusahan Datuk, dia tak sabar. Dia kata, kenapa aku? Kenapa tidak orang lain? Kenapa bantuan tak sampai? Suatu hari itu kita nampak ada fenomena ah ha, letak bendera putih. Ha, ada orang sampai dia, dia sidai apa? Ha, kain basahan warna putih yang baru dijemur. Ha? pun orang hantar makanan Datuk. Sebab waktu itu orang kata siapa saja letak bendera ke kain putih ke kita kena hantar makanan segera sebab mereka memerlukan bantuan segera. Tapi saya nak katakan kepada kita yang sedang diuji ini kita kena merasakan sesusah mana kita pun ketika ini kita dapatkan bantuan daripada sumber yang betul. InsyaAllah saya yakin di luar sana ada orang-orang yang akan membantu. Saya bagi contoh Datuk. Hari ini saya nampak di Facebook agak viral juga pada petang tadi. Dia nak minta bantuan telur, Datuk. Ha, dalam lima biji aja dia nak bantuan telur lima biji. Ha, di sekitar kawasan Putrajaya pun. Kalau ikut Putrajaya ni kawasan kita kata ialah ramai penjawab awam. Cuma saya tak duduk di Putrajaya. Kerja je di Putrajaya, Datuk. Jadi saya yakin ketika tersebar ha, yang dikatakan screenshot uh, status di Facebook ini, berpusu-pusu orang datang memberikan bantuan daripada masjid, daripada surau, daripada orang persorangan. Kerana itu saya katakan bila datang pihak-pihak yang lain yang dengan maksud ada hidden agenda itu, kita kena waspada. Macam Datuk katakan tadi betul ditawarkan kita yang mungkin tidak ditawarkan oleh rakan-rakan kita yang sama agama dengan kita. Tetapi yakinlah di saat mereka membantu itu, mereka ada maksud yang tersendiri. Dan itu kita kena waspada. Dan kerana itu saya katakan Datuk, Uh, insyaAllah kalau anda dalam kesusahan, anda dalam keadaan tersepit, uh, kekangan keuangan, maklumkan kepada paling kurang Majlis Agama Islam Negeri yang ada di tempat anda, Jabatan Agama Islam Negeri, NGO-NGO Islam, insyaAllah saya yakin akan ada yang membantu. Wallahualam Datuk. Alhamdulillah. Yang agaknya yang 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 berjumpa dengan saya dan memberitahu kepada saya dan memohon sikit bantuan daripada saya. Agaknya ini golongan yang tak tahu yang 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 doktor kata tadi yang info tak sampai kepada dia dan agaknya dia punya jiran-jiran dan sahabat-sahabat pun tak cuba menerangkan kepada dia dan dia agaknya meminta kepada orang yang memang dah tak mampu nak minta memang tak boleh beri dia pun putus asa lalu yeah. dia berbarislah ke tempat yang menyediakan apa kehendak dia tu dapat disediakan oleh pihak-pihak itu tapi yeah. macam yang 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 dikatakan tadi dia ada dia punya dia punya loop dia dia ada dia punya uh, dia punya cash dia Maknanya aku bagi kau ini tawarannya adalah ini. Aku bagi kau ini tawarannya adalah ini. Ada udang di sebalik batu, ada udang di sebalik mana kita pun tak tahu dah. Jadi maknanya hubaya-hubaya. Yang doktor sampai tadi wahai para penuntut, wahai para penuntut. Kalau kita berjumpa dengan teman-teman yang macam ini, saya cukup banyak sebenarnya menerima sejauh-sejauhnya daripada Penang, daripada Sarawak. Ada lagi dalam dalam telefon saya daripada Sarawak. Ambilkan gambar dia, ambil gambar anak dia, ambil gambar dia. Orang muda kan ya eh? saya pun tak tahulah macam mana tertinggal orang-orang yang macam ini nampaknya educated kadang-kadang message dalam bahasa Inggeris bahasa Melayu message jadi menunjukkan educationnya agak tinggi tapi macam mana dia boleh berada dalam suasana begitu wallahualam jadi maknanya uh, maknanya dengan dengan apa ni dengan program-program yang program-program uh, saadah yang disebutkan tadi kan eh uh, yang yang dipelopori oleh JAKIM dan teman-teman yang lain Baiklah kita gunakan tuan-tuan puan salurannya ada salurannya ada hanya mungkin kita tak faham saluran itu insyaallah jadi melalui ruangan ini pada malam ini ya pada penonton yang hormati sekalian kita harap insyaallah kalau ada teman-teman yang termasuk dalam kumpulan yang sukar yang susah yang fakir yang miskin yang hidup betul-betul dalam keadaan yang menderita begitu tolonglah tolonglah kepada saudara-saudara teman, teman yang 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 dapat menolongnya paling tidaknya menunjukkan jalan supaya teman-teman ini dapat dapat menerima bantuan-bantuan yang disediakan NGO NGO pun banyak, badan-badan pun banyak, jabatan-jabatan pun banyak. Sepatutnya sepatutnya tak timbul soal-soalan yang seri, yang awal-awal saya timbulkan tadi. Okey, kita nak pergi pada Ustaz Azizan. Ustaz Azizan. Bila kita cerita soal-soal soal akidah ni, soal akidah. Uh, saya tak tahulah kan, eh? anak kita belajar enam apa ni, 6 tahun di sekolah rendah lima tahun di sekolah menengah, sebelas tahun ni, ya. sebelas tahun ni, ya. sebelas tahun dia belajar agama, dia belajar agama. Petang-petang pula pergi sekolah agama, pergi sekolah agama. pagi sekolah biasa, petang pergi sekolah agama, ataupun tuan petang di sekolah biasa, pagi di sekolah agama dan sebagainya. Adalah kelas-kelas agama, kelas Al Quran, kelas perduain dan sebagainya. Tetapi kenapa ya dalam pengalaman saya bila saya mengalihkan summer camp selama 35 tahun, 40 tahun tu, Budak-budak tingkatan 4 pun tak jelas lagi. Kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ada setengah ni ustaz bukan nak kata. Menyebut pun tak betul. Menyebut kalimat. Ashadu an la ilaha illallah. Wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Itu pun tak boleh disebut dengan betul. Apalagi memaknakan pun tak mampu. Setengahnya pandang kawan. Minta kawan pula cuba memaknakannya. Dan tuan-tuan dan puan, ya, bila, bila itu dalam keadaan itu, tuan-tuan dan puan, insyaAllah ya, saya rasa sukar, agak sukar kita. Dan fenomena ini, tuan-tuan dan puan, ada. Saya dalam telefon saya, tuan-tuan, baru pagi tadi, pagi tadi, ada seorang ibu, tuan-tuan, macam seolah separuh-separuh menangis. Nampaknya, tuan-tuan mengadu kepada saya. Macam mana sukarnya anak enam orang, tuan-tuan. Enam orang. Dua orang dah besar. Tinggal empat orang tu besar juga, tapi belum kahwin lagi. Macam mana sukarnya dia. Nak suruh sembahyang, mengelak-ngelak. Nak bagikan tahu tentang hal-hal mengenai agama. Mengelak-mengelak. Nampak showing this in this menunjukkan sifat tak minatnya itu depan mak tak minat depan ayah tak minat dalam pada itu ayah pula tidak menyokong apa yang dilakukan oleh ibu itu kalau ikut message yang saya dapat saya pun dah, dah saya dah call dah saya dah call dah ibu itu saya dah call tadi tadi maknanya ustazah di peringkat inilah di peringkat ini macam mana kita macam mana di mana di mana silapnya kita 6 tahun sekolah rendah lima tahun sekolah menengah celah-celah itu ada pula sekolah-sekolah agama kelas-kelas kelas-kelas kafa dan sebagainya tapi kena timbul fenomena-fenomena yang dikatakan kita ni agak-agaknya longgar bukan saja longgar kadang-kadang sampai kepada gersang tentang kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah macam mana ustazah baik Allahu akbar tak terkata sekejap Datuk, insyaAllah kan apa yang Datuk sebutkan, Dr. Izzuan menjawab tadi sebab soalan yang kepada Dr. Izwan tadi. Saya terkedu sebab minta maaf lah sebut sepatutnya di tahun 2021 ni kita tak jumpa lagi orang yang demikian. Sebab apa? Semua maklumat di hujung jari. Kalau kita buka TV, pilih channel yang betul. Radio, pilih channel yang betul. Sehingga, Masya Allah, budaya di bumi Malaysia ini khususnya sampai dalam kuliah-kuliah saya, doktor saya sebut, Insya Allah takkan ada manusia di Malaysia ni yang mati kelaparan. InsyaAllah. Kan? Jadi apa yang kita pandang tu positif tempoh hari isu naik bendera putih pun macam-macam lah pandangan. Saya duduk sebut kita duduk berjiran kan tembok kita memang tak kenal jiran sebelah kadang-kadang tapi sahabat-sahabat dirahmati Allah kalau ada di taman kita naik bendera putih tu sepatutnya kita berterima kasih pada dia. Sebab apa? Sebab kita ni kalau tidak tak tahu pun ada jiran kita dalam kesusahan. So kalau kita pandang buruk, buruklah jadinya. Kalau kita terima dengan baik, baiklah jadinya. Bahkan kita berterima kasih pada jiran tu sebelum orang jauh-jauh datang biar saya dulu yang tolong. Apa sebenarnya yang kita nak bantu. Sebab takkanlah kalau di taman rumah saya ni ada 225 pintu, bukan semua ada dalam WhatsApp group taman. Saya kena tanya juga siapa jiran-jiran saya yang sedang dalam kesusahan. Dah tanya dalam grup, dah cuba PM tepi, jiran-jiran terapat. Orang yang beriman ni sifatnya tak meminta-minta. Jadi kita tak tahu betul ke dalam kesusahan. Jadi bila dia angkat bendera putih tu contoh kita tak adalah sampai anak dia mati kelaparan kan. Kita tak nak nanti di soal depan Allah selangkah nak masuk syurga tak jadi masuk sebab ada jiran kita yang mati kelaparan. Nauzubillah. Itu satu. Jadi mungkinlah eh sahabat-sahabat dirahmati Allah sebelum kita menyalahkan orang tu ditendang ke sini seperti bola eh kita baru macam usaha sikit jumpa seorang je. Cuba sahabat-sahabat kalau boleh lah kan pastikan semua kesayangan kita kawan-kawan kita ni memilih grup yang betul. Berada dalam circle yang betul itu selalu saya pesan. Khususnya kalau dulunya kita berada di masjid surau. Sekarang kalau masjid surau tidak open kepada semua pun ahli karya. Tapi banyak masjid surau yang menggunakan duit surau itu sendiri masjid untuk meletakkan gobok rezeki. Bahkan kedai-kedai orang Islam kan diletakkan gobok rezeki kat depan dengan tingginya tawakal bagi tahu je dalam grup Facebook ni depan kedai aku ni ada buat gobok rezeki ni siapa-siapa nak sumbang. Hari ni baru hari ketiga dah habis dah beras. Saya tak pernah nampak gobok rezeki tu kosong. Kalau dia rasa macam susah nak kena isi borang protokol itu ini. Kan insya Allah syaratnya kita jaga hubungan dengan Allah, jaga hubungan dengan hamba-hamba Allah. Hubungan dengan Allah, yakin Allah pemberi rezeki walau sekarang ni kita dah diberhentikan kerja. Maka Allah akan datangkan pelbagai bentuk tenteranya Allah. Hablum nas, kalau kita jumut, kita salahkan orang tu, salahkan orang ni. Kita tidak bersosial dengan betul sahabat-sahabat dirahmati Allah. Macam mana orang nak mendatangi kita dengan kebaikan. Ha, so, jalinkan ukhwah yang baik. Ha, itu satu, saya nak tambah sikit sebab apa ni kita meratap di hati kalau betul lah ada yang sampai menagih simpati ke gereja-gereja macam tu. Dan kalau doktor kata sampai dibawa mendengar syarah macam tu, dia boleh duduk stay kat situ lagi sehingga kan mencalarkan akidah sendiri hanya dengan RM50 RM100 RM200 sahabat-sahabat dirahmati Allah kita ada banyak lagi orang yang bersyahadah sama dengan kita yang boleh membantu mesti ada sesuatu bila dia bermasalah dengan manusia macam ni dia sedang bermasalah dengan tuhannya dan begitulah sebaliknya nah, jadi kita perbetulkan sahabat-sahabat dirahmati Allah kita bantu mereka ni kalau mulut-mulut mereka cerita pula keburukan di Facebook saya dah jumpa NGO ni pergi naik ke sini borang entah berapa banyak borang nak kena isi. Kita coolkan dia sekejap. Kau susah nak jumpa dengan badan-badan macam tu. Ni sebelah rumah kita ni ada gubuk rezeki. Cerita kat depa. Okay, ya sahabat sebab kalau orang mau insya-Allah semuanya jadi. Tapi sekarang ni dia sengaja memandang apa sahaja dengan cermin mata yang tidak dicuci, maka semuanya akan jadi kotor. jadi bersihkan cermin mata kita ni. Insya-Allah semuanya kita akan nampak kebaikan. Itu pertama. Yang kedua daripada apa yang Datuk cakapkan tadi sahabat-sahabat dirahmati Allah macam mana kita memahami syahadah kita ni daripada kecil. Sebab tu ibu-ibu nenek-nenek kita lah dulu Datuk eh. Kita bukannya ada hiburan-hiburan handphone YouTube macam sekarang ni nak bagi anak senyap bagi tengok YouTube. Allah sedih sungguh rumah tangga sekarang ni. Ha, kan dia nak sembang kalau dulu-dululah bawa me time hujung minggu. Aku nak sembang dengan kawan-kawan ni bawa anak kecil dua tiga orang. Ya nak kau senyap, senang je budak sekarang ni nak bagi senyap. Letak je handphone depan mata dia. Allah kesilapan besar ibu ayah dirahmati Allah. Kita sedih kalau dulunya pagi-pagi saya berdua dengan ustaz balik daripada subuh sehingga sarapan mana-mana. Ah -mana. ha? Yang ibu ayah nak cepat ni bawa anak-anak ni bersarapan. Tapi dah umur darjah tiga, darjah empat, doktor bayangkan Masya Allah kan. Masih disuap, mulut ni disuap. Ayahnya dah jadi macam hamba dah minta maaf sebut kan ambilkan makanan anak ni bukannya umur 5 6 tahun darjah 3 darjah 4 duduk macam raja lepas tu diletakkan satu handphone tak nak makan selagi ayah tak suap mata tak pandang ayah tidak ada tanda terima kasih ayah, ayah. boleh biarkan macam tu saja inilah yang nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu akhir zaman berapa ramai ibu-ibu yang melahirkan tuannya sendiri kita tak sedih ke sebelum terlambat ibu ayah benar bukan mudah seperti ratapan seorang ibu yang telefon datuk pagi tadi tu, maksudnya begitulah, bukan satu perkara mudah, tapi bila kita dah hilang segala-galanya kita balik pada syahadah. Ya Allah kan, kita macam ibu-ibu yang lain, kita nak diri kita ke syurga, anak-anak kita ke syurga, suami kita yang tidak memimpin itu juga ke syurga. Belum putus harap sepatutnya kerana kita masih hidup. Kita ada Allah yang sentiasa memerhatikan kita. Mungkin sebab dosa-dosa lampau kita Sahabat kita menyebutkan mendodoikan anak di dalam buayan dulunya. Orang Melayu biasa la ilaha illallah la ilaha illallah tapi rohnya kosong. Hanya menjadi seperti mainan di bibir. Kan? Apa maksud la ilaha illallah tidak ada tuhan yang disembah selain Allah. Apa tanda syukurnya kita dah mengandungkan anak, membesarkan anak, Susah payah mak ayah kita dulu bukan gaji ribuan ringgit macam kita. Tapi Alhamdulillah hari ini anak-anaknya semuanya pandai bersyahadah. Walaupun jadi lawyer, doktor, engineer semuanya boleh uh, tahu bahawa dirinya adalah hamba kepada Allah. Menjadi anak yang taat kepada ibu ayah. Cemerlang insyaAllah dunia dan akhiratnya. Kerana apa sahabat-sahabat dirahmati Allah diajarkan diri ni bertuhan. Tidak ada Tuhan yang disembah selain Allah Nabi Muhammad Allah. Jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah, mak ayah kita dulu, kita nampak takutnya dia kepada Allah tu. Ha, kita diajar, eh? Dr. Izuan mungkin jauh aa, apa ni, muda lagi daripada Ustazah. Tapi sahabat-sahabat dirahmati Allah, bapak saya sendiri dengan bekerja buruh. Eh? Kita tahu susahnya hidup. Balik tu penat-penat dengan baju yang dah comot, kotor. Dengan badan yang dah berpeluh. Tapi syarat undang-undang dalam rumah tu macam mana susah pun. Bapak balik lepas hasar tu semua anak-anak dah siap mandi. Jangan nanti masa bapak dah sibuk kita mak, mak, nak hidangkan air minum petang. Masa itulah baru kita sibuk nak ganggu ketenteraman ayah nak berehat masa itu. Eh, kita dah ada dah jadual masing-masing. Lepas maghrib solat sama-sama dah ada jadual untuk baca Quran. Kerana apa? Kita nampak bapak kita penat macam mana pun. Malam tu ada sesi dia bersama Quran. Besok pagi apa yang dia pesankan itu merasa takut dengan Allah. Bukan merasa takut dengan dia dulu. Eh ha, jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah kita ajar tak kita bawa tak budaya hari ni. Hari ni Dr do, Datuk kalau saya nak sebut COVID ni masya-Allah benar-benar mengajar kita merasa bertuhan. Sebab itu saya sebut kita tak pergi sekolah, kita tak jumpa cikgu. Kita pandang kat depan ni. Kan? Okay? Memang cikgu tak ada depan kita. Tapi kita tahu tak sesi pembelajaran itu ada maknanya guru tu ada. Hari ni kita hidup tengok jari kita boleh menggenggam Ha, bulu kening kita, mata kita yang berkedip, kita bernafas tanpa tong-tong oksigen. Tak ada bil sampai pun setiap bulan. Bernafas free sahaja. Terlalu banyak nikmat yang Allah beri. Takkan kita tak merasakan bahawa Allah tu wujud. Mama siapa yang masukkan oksigen dalam perut kakak? Contoh kan bila anak-anak ni bersembang. Petang tadi live kuliah saya dengan muslimat di Melbourne, Datuk. Masya Allah dia tanya soalan. Ustazah, saya tak reti nak jawab bila anak-anak kecil ni jawab. Habis tu bila dah mati, bila nak masuk syurga? Terus masuk syurga ke? Dah lama ke cerita macam tu memang ibu-ibu mati akal nak jawab. Sahabat-sahabat kadang-kadang kita nanti besar faham lah. Why not waktu pagi, waktu mereka kecil lagi ni kita bercerita? Sahabat-sahabat dirahmati Allah, kita selalu kata mereka ni kecil lagi tak yang kenalkan tentang Tuhannya. Tak yang cerita tentang Nabi Muhammad. Jangan sombong ibu dan ayah. Kita rasa anak-anak ni kecil tak faham tentang semua itu sedangkan yang memberi faham apatah lagi anak kecil kita yang dewasa ni pun bukan kita faham daripada manusia lain. Sebab tu kita minta supaya Allah beri kita faham dalam agama. Allah yang beri faham. Tunjukkan melalui apa kita hantar anak kepada guru-guru, macam datuk kata daripada sekolah tadika, sekolah rendah 11 tahun sampai sekolah menengah. Saya sendiri menjadi saksi datuk. Okey, bila nak buat seminar budak-budak SPM kan, saya tanyakan berapa ramai yang pagi tadi solat subuh. Daripada 500 calon nak ambil SPM tu Masya Allah tak sampai 100 orang yang angkat tangan Yang pagi tadi solat subuh Kamu nak berjaya Tapi kamu tidak mencari Tuhan kamu Besok pagi saya dengan sekolah di Kedah Ustazah tolong tekan Ustazah ni PDPR ni Mereka tak bangun Mereka tipu guru-guru yang bersusah payah Untuk buat persiapan mengajar Masya Allah sahabat-sahabat Bagaimana sebab tu kita nak tengok Islam di masa depan Tengoklah anak-anak yang hari ini sebab tu Ustazah sendiri ditakdirkan sahabat-sahabat berdua-duaan dengan Ustaz. Kan? Reda dengan kehidupan yang Allah tentukan. Tapi bila nampak anak-anak orang ni, Allahu Rabbi, itulah anak kita bang. Kita kena jaga akidah mereka. Kita kena selamatkan mereka. Sebab tu bila kita nampak anak orang lain, sahabat jangan cemburu. Kenapa dia 10A, anak aku tak 10A. Bukan anak kita saja yang mesti berjaya. Kawan-kawan anak kita juga mesti berjaya. Bila anak-anak kita keluar dengan kawan-kawannya, ingatkan. Sahabat-sahabat dirahmati Allah, kenapa Nabi pesan suruh cari kawan-kawan yang baik? Okay, sebab dengan kawan-kawannya itulah akan terpalit sama. Kita kadang-kadang sombong, kita nak anak kita saja berjaya. Tapi kita terlupa mendoakan kawan-kawan anak-anak kita. Kita tidak pandang anak-anak orang lain itu sebagai anak-anak kita. Okay, betapa kita ni selfish sangat hidup atas dunia. Minta maaf sebut sahabat-sahabat dirahmati Allah. Sebab bila kita pandang seseorang tu kita tidak nampak ada Allah di situ. Ada Allah di situ. Okay. Yang kita nampak dengan anak kita 10A nanti dapat masuk universiti hebat gajinya puluh-puluh ribu dapatlah sebulan kurang-kurang mak ayah dapat seribu seorang. Ini yang kita nampak. Kita malu kalau anak kita gagal tak berjaya. Tapi adakah di sisi Allah dinilai dengan banyak A-nya yang mana? Sebab itu jangan hantar anak kepada pengasuh semata, hantar kepada ustaz-ustazah. Eh, kita rasa dia dah pandai baca Quran dah boleh jadi imam. Kita pernah tak melatih mereka. Sambil santai-santai just stay at home ni, Pernah tak seorang-seorang Alung dah hafal surah apa? Ha, dah, dah hafal ke belum doa kunut? Dah cikgu dah semak. Okey cikgu semak lega. Kita ni mak ayah dia pernah tak semak bersama? Okey anak-anak remaja memang susah ibu ayah kita nak buat macam tu. Tapi kita rendahkan sikit. Itu bahasa kita ni tak adalah nak, nak apa ni bodoh sangat depan anak-anak kita. Cuma kita tunjukkan karakter prihatin tu. Untung anak-anak ibu. Kan kecil-kecil hantar -kecil, sekolah agama Ibu dulu tak ada peluang tanta yang ibu baca doa kunut depan ustaz Masa kecil-kecil dulu tu pun tak betul Abang kan sekolah agama Abang boleh dengar tak ibu baca sikit Kan anak ibu ni calon ustaz 10 tahun akan datang ni nak jadi ustaz ha, Cuba ibu nak jadi anak murid abang dulu Itu kadang-kadang ada mak yang malu Nak cakap macam ni Ada ayah yang malu nak minta tunjuk ajar Daripada anak-anaknya sendiri Rendahkan sikit bukan bermakna kita rendah Wahai ibu ayah kita akui sebab kita dulu tak pergi sekolah agama. Anak-anak kita pergi sekolah agama. Tujuannya bukan apa. Tujuannya bila dia menyemak kita, dia akan tolong bacakan. Kan ibu ustaz ajar macam ni. So kita nampak, oh betul dah bacaan dia. Tu maksud buat-buat bodoh tu bukan bodoh betul. Tapi sekarang ni sahabat-sahabat dirahmati Allah, ibu ayah sensitif sangat kalau anak-anak tahu yang dia ni bodoh. Tak tak mau anak-anak tahu yang dia tak pandai mengaji. Tak mahu anak-anak tahu. So dia lari ikut ke mana sahaja. Asalkan anak-anak aku tak tahu. Allahu Rabbi. Kita tak sedar yang kita ni hamba. Bila hamba, kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tu hanya Allah suka ni kalau aku merendahkan diri aku walaupun dengan anak sendiri. Sebab anak tu kita hantar berguru. Kita dulu tak ada peluang untuk berguru. Kemudian yang kita duk sebut di lisan Muhammad Rasulullah tu kita nak contohi siapa. Bukan artis-artis terkenal bukan hero-hero tertentu sahabat-sahabat dirahmati Allah minta maaf saya sentuh sikit datuk yang kematian isteri baru ni Syuaib dia cerita apa kalau boleh saya tak nak anak saya jadi artis saya dengar cerita tu saya tak nak dia popular sebagai artis biar dia popular sebagai orang lain tak apa tapi jangan artis dan saya selalu tegur bila dah nampak karakter dia ikut hero-hero tertentu eh ikut artis-artis tertentu kita dah lama silap dia kata sepatutnya kita bawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh tauladan buat mereka ini yang kita nak bawa dalam setiap rumah tangga okey jadi yang silap belum pernah tersilap selama-lamanya pohon ampun taubat kepada Allah ibu ayah okey kita masih berada atas dunia jadi kalau degilnya anak-anak tu akui dulu kesilapan meratap dengan Allah lembutkan hatinya ya Allah Percayalah ibu ayah kalau mungkin bukan hari ini dia kembali ke jalan Allah bila dia berada atas jenazah kita baca yasin jatuh air mata. Bila dia berada di saf solat, solat jenazah ke atas kita dia akan menyesal. Dah tak ada dah mak ayah yang ingatkan tentang solat. Dah tak ada dah ayah yang tegas dalam agama. Lepas ni ya Allah kau pandanglah aku nak ngaji tiap-tiap hari. Aku nak tutup aurat. Mak ayah dah mati dah. Tapi disebabkan kita duk minta dengan Allah buka hati dia, berikan hidayah ya Allah mungkin bukan sekarang. Tapi sekurang-kurangnya kita tak nak anak kita mati tanpa syahadah. Sudah tidak beriman kepada Allah Nauzubillah. Ini ketegasan yang perlu adalah bagi saya Datuk wallahu alam. Allah cantik betul lah ustazah. Para penonton tuan-tuan eh. Ustazah cakap daripada awal hingga akhir tuan-tuan eh. Semuanya nasihat tuan-tuan. Semuanya nasihat nasihat kepada anak-anak, nasihat kepada ibu dan ayah, nasihat kepada jiran tetangga. Apa tadi nasihat? Jangan selfish. Tentang agama jangan selfish. Ilmu agama jangan selfish. Amalan agama jangan selfish. Keselesaan yang Allah bagikan kita sementara. Milik Allah Subhanahu SWT. Jangan selesa itu diselfishkan. Jangan harta itu diselfishkan. Jangan pemikiran itu diselfishkan. Masya Allah tuan-tuan, ini, ini benda ni. Tapi lah kerana kita dah hidup dalam dalam suasana barat sort individualism, individualism, individualistic. Aku jaga diri aku, aku jaga periuk aku, aku jaga rumah aku, aku jaga. Itu itu yang berlaku. Tadi bila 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 apa ni, ibu yang telefon saya pagi tadi, dia hantar mesej dan telefon saya. Dia kata suami dia marah dia bila suami dia menegur anak dia, menegur pula dan anak saudara dia, tegur tentang agama, terus semayang dan sebagainya. Suami marah. Kenapa mesti jaga, jaga tepi kain orang? tuan-tuan dan puan ya, ini keluar daripada mulut suami tuan-tuan dan puan ya. jadi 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 ustazah ya. jadi inilah saya harap saya harap ya suami-suami yang cermikan yang dilaporkan kepada saya pagi tadi tuan-tuan pagi tadi agak tidak menyeluruh lah tuan-tuan dan puan mungkin ada isolated lah di sana sini tuan-tuan saya harap itu isolated lah bukan menyeluruh dan uh, juga memberitahu tadi tentang bukan saja hidup tidak selfish tapi ibu bapa ni tubuh bapa yang menyorokkan kelemahannya. Malu dengan anak-anak, malu dengan isteri, malu dengan keluarga terdekat. Apa nak malu tuan-tuan? Apa nak malu? Tuan-tuan dan puan eh, kita ada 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 program tuan-tuan eh, dalam keluarga minta maaf tuan-tuan dan puan eh, Namanya grup macam grup tuan-tuan grup halaqah Quran, satu lagi grup usrah besar keluarga. Tuan-tuan dan puan eh, saya dalam dalam kumpulan yang, yang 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 melatih yang melatih baca Quran dalam halaqah Quran tu anak kita anak saudara kita lagi muda jauh lebih muda saya tu 23 34 tahun tapi apa salahnya tuan-tuan apa salahnya kita menerima kalau tak betul sebesar, apa salahnya dia betulkan kepada kita tak betul satu lain. apa salahnya dia betulkan apa masalahnya tapi ego ni tuan-tuan ego yang dibaju oleh cara barat memujangi ego individualism egoism ini memang ditanamkan lebih ego lebih baik lebih ego lebih baik tuan-tuan ini masalah kita lah. Jadi uh, Ustaz sebelum saya pergi kepada Dr. Izwan eh, uh, Saya nak, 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 mengumumkan satu dua perkara Yang pertama tuan-tuan dan puan eh, Atas nama saya nak bentuk Cubalah dengan cara rendahnya kita Dengan cara insignificantnya kita Kita nak bentuk remaja ni Saya risau tuan-tuan dan puan risau Siapa yang akan menggantikan kita nanti 30 tahun daripada sekarang? Siapa dia? Adakah lebih baik daripada kita sekarang? Ataupun sama saja? Atau boleh, -boleh merudum daripada kita sekarang. Tapi yang saya tengok keadaannya, yang saya nampak sekarang ni agak saya Tuan-tuan, maaf saya sebut. Ini. Kalau tak berhati-hati, lebih berudum daripada apa yang kita ada sekarang. Jadi macam mana macam saudara sebut tadi? Kalau mati ibu dan ayah macam mana? Macam mana siapa lagi nak asyikkan kita? Siapa lagi nak bagi tahu kita? Siapa lagi nak bersemuka dengan kita Tuan-tuan empat? -tuan, Baru kita nampak di situ di situ kita nilai seorang ibu dan nilai seorang ayah. Jadi Tuan-tuan empat -tuan, ya saya pun Uh, buat akaun uh, account TikTok tu dah dah mula dah uh, dalam dua minggu rasa saya TikTok tu tuan, tuan ada satu program yang saya buat insyaallah dah kita dah rakam dalam dalam 28 rakaman dah satu minit setengah dia ustazah satu minit TikTok ni tak panjang-panjang satu TikTok satu satu minit setengah satu episod satu minit setengah apa tajuk dia tajuk dia amalan kenit kenit amalan kenit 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 kecil amalan kenit pahalanya melangit amalan kenit pahalanya melangit Tuan-tuan dan puan, saya nak pujuk anak-anak ni, nak pujuk orang muda ni. Beramal sikit aja. Sentuhan-sentuhan sikit. Jangan tinggalkan. Tak tahu semua, jangan tinggalkan semua. Jangan, jangan, jangan. Jadi insyaAllah lah, kita dalam tuan-tuan boleh tengok TikTok tuan-tuan dan puan, insyaAllah tuan-tuan pergi pada Anjung Husnul Khatimah tuan-tuan dan puan TikTok dan, dan dapatkan itu. InsyaAllah dan um, saya sedang menghabiskan yang yang TikTok yang mula-mula tu tuan-tuan ya. Azam 1443 Hijriah. Azam 1443 Hijriah 14 14 rakaman 2 minit 2 minit 2 minit 2 minit. Jadi tuan-tuan puan inilah saya rasa antara yang saya buat yang saya nak bagi tahu tuan-tuan dan puan cubalah tengok, cubalah saksikan, cubalah tuntunkan. Kemudian tu yang yang kedua tuan-tuan dan puan eh, dulu pada 26 hari bulan 6 saya dengan Ustaz Mudaya Berjayana mengalihkan program webinar satu. Isteriku ketua bidadari syurga. Sekarang kita dah ada laporan tuan-tuan pembentangan saya ada, pembentangan Ustaz Muzayana ada, kesimpulannya pun ada, rumusannya pun ada, saya zikir munajat hari itu, saya doa hari itu, tuan -tuan. semuanya dalam satu package, tuan -tuan. satu paket. Dapatkan, tuan-tuan. Kalau ada sikit yang tuan-tuan derma bakti, kita salurkan kepada pembinaan ke Anjur Musul Khatimah. Inilah, tuan-tuan. Inilah caranya dakwah kita. Dan inilah caranya juga dengan derma bakti, tuan-tuan dan -tuan, puan, kita mengedarkan package video ini, kita salurkan apa yang kita dapat kepada Anjur Kusul Khatimah. Kemudian tuan, tuan yang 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 ketiga ialah tentang um, ada satu lagi Tuan-tuan dan -tuan, puan insyaallah yang tuan-tuan boleh tuntut nanti tajuknya ialah langkah ke syurga langkah ke syurga Tuan-tuan dan -tuan, puan itu pun sudah saya rakamkan Tuan-tuan dan -tuan, puan kan bolehlah kita lihat bersama-sama insyaallah jadi Tuan-tuan dan -tuan, puan ada satu lagi yang saya tak pernah berhenti menyebutkannya iaitu Telegram kita tuan-tuan tuan joinlah Telegram kita tuan-tuan betapa dia punya konten dia isi dia semangatnya rohnya hari-hari ada new posting tuan-tuan. Hari-hari tuan-tuan ada perkara-perkara baru tuan-tuan tengok. Daripada pagi lagi sampai ke petang paling tidak hanya ada 4-5 portion, 5 segmen yang ada. Qur'annya, hadisnya, kata ulama'nya, kata-kata permatanya. Tuan-tuan di sana sini Islam, di sana sininya. Video-video pendek, 2 minit, 3 minit, 4 minit tuan-tuan. Dalam bahasa Inggeris pun ada, dalam bahasa Melayu pun ada tuan-tuan. Pergilah tuan-tuan, telegram. Tuan-tuan pergi kepada linknya Anjung Rasulullah Khatimah. Jadi tuan-tuan satu lagi yang akhirnya kita punya sijil wakaf tunai. Sijil wakaf tunai tuan-tuan, sijil wakaf tunai. Jadi tuan-tuan sijil ini tuan-tuan dapatkan sijil ini tuan-tuan. Apa yang kita dapat ini insyaAllah inilah untuk mengembangkan tabung pembinaan komplek Anjung Sunnah Khatimah. Inilah usaha kita tuan-tuan. Inilah usaha yang kita buat teman-teman di yayasan disokong oleh profesional-profesional dan teman-teman asatizah-asatizah yang sokong kita tuan-tuan kita nak dirikan satu komplek yang agak besar ber bernilai 15 ke 20 juta ringgit tuan orang dan insyaallah di Bukit Ceraka insyaAllah, di sana. Gunanya tidak lain dan tidak bukan untuk membimbing manusia, membimbing saya dan teman-teman yang lain supaya mati dalam keadaan husnul khatimah. Apa dia? Mati mengucap kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amu umat Muhammad, anak Adam mengucap la ilaha illallah di hujung usianya, Allah wajibkan syurga ke atas mereka. Jadi inilah yang kita usahakan untuk tuan-tuan puan insya-Allah. Yang akhirnya pada penonton yang betul sekalian ni insya-Allah nanti Ustaz Zah pun ada buku-bukunya yang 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 ditulis dan begitu juga tuan-tuan ya buku-buku saya yang tiga serangkai itu saya harap tuan-tuan dapatkan buku itu tuan-tuan. Pun hasil daripada kutipan buku-buku itu dimasukkan terus ke dalam tabung komplek Anjung Sulu Khatimah. Jadi tuan-tuan, apa yang kita buat yayasan ni, apa yang Hasan buat, apa yang saya buat, apa yang teman-teman buat tuan-tuan, khusus, -tuan, khusus untuk membina komplek Anjung Sul Khatib. Bukan untuk Hasan Ali, bukan untuk Yayasan Sabah, bukan untuk sekeliling manusia, bukan untuk segelintir manusia, tapi untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan. Inilah agaknya legasi akhir yang kita akan tinggalkan sebelum kita bertemu dengan Allah. Macam legasi akhir orang muda tuan-tuan yang meninggal mau dalam 36 tahun macam itu. Siti Sarah yang meninggal tuan-tuan. Tuan-tuan tengok ya. Sampaikan BBC tuan-tuan. Ustaz, Ustaz, BBC dalam dia punya apa newsnya British Broadcasting Corporation tuan-tuan nampak -tuan, newsnya menyebut tentang kematian um, Siti Sarah tuan-tuan. Itulah sanjungan dunia, dunia tuan-tuan dan sanjungan rakyat Malaysia agaknya tuan-tuan di kawasan Nusantara ini tentang perginya seorang insan yang masih muda tuan-tuan perginya yang begitu cantik yang perginya begitu dicemburui oleh kita dan tuan-tuan pada insyaallah. Jadi um, saya harap Dato tuan bagi kita kita akhirkan tuan-tuan pada insyaallah. Uh, saya nak pergi kepada kepada Dr. Dr. Izwan. Doktor perlu tak ada bimbingan konsep coaching ya doktor. Coaching akidah Islamiah khususnya kepahaman, penghayatan kepraktikalan practicing kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Perlu tak kucing. Saya sebut begini tuan-tuan eh. Satu seorang tetamu saya selama dua minggu berturut-turut. Eh? Dia, dia, dia dia dia, dia kata sebutkan, sebutkan. Atau nama dakwah sebutkan. Nama dia Cik Tun tuan-tuan eh. Tapi Cik Tun ni bersama dengan isteri-isterinya keluar dalam program kita tuan-tuan. Minta maaf. Dia, dia kata sebut. Tak, tak, ada masalah. Dia kata sebut. Tak ada masalah. Daripada umurnya satu tahun sampai empat puluh tahun Ustaz, doktor, uh, Ustazah, dia tak semayang dia tak tahu baca Quran. Dia tak tahu agama. Tuan. Dia tak tahu agama. Ibu dan ayah masih mengamal agama. Adiknya ada 13 orang. Adik beradik tuan -tuan. 13 orang. Dia ni tak ada agama. Tuan -tuan. Tak ada agama. As good as jahiliah. Dia sebut jahiliah. Tak ada agama. Tuan -tuan. Tak pernah semayang. Tak tahu apa pun. Satu hari dia dapat hidayah. Satu malam. Kenapa? Macam mana dapat hidayah? Saya tak mau cerita lah. Panjang juga cerita itu, tuan-tuan. Bila dapat hidayah tu, tuan-tuan. Dengan dibimbing. Ah, ha ada tiga ustaz yang membimbing tuan-tuan. Kebetulan ustaz dalam jemaah ni dalam jemaah tabligh Eh. Satu ustaz namanya Ustaz Abdullah, nombor dua Ustaz Fahmi, yang ketiga Ustaz Maulana Helmi tuan-tuan dan puan. -tuan. Bimbing dia dengan kasih sayang. Ha ni bimbing dengan kasih sayang. Dia berjumpa Ustaz Maulana Helmi tuan-tuan. Allah dia kata, aku tak pernah tengok rupa manusia yang macam ni. Tuan-tuan bayangkan dalam 40 tahun tu tak pernah tengok rupa manusia. Punyalah manusia, punya roh, punya rupa cantik, punya istimewanya punya lemah lembutnya, punya perkataannya menyusik hati aku. Pertama kali aku berjumpa. Ini yang saya katakan tadi, berjumpa dengan dia ingat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dia kata? Mana ni ambil tangan dia, letak tangan dia ke dada tangan Helmi ni dengan penuh kasih sayang. Tak pernah jumpa tuan-tuan dengan penuh kasih sayang. Akhirnya teringat-teringat dia siang malam dia tinggal Maulana Helmi. Maulana Helmi pergi Mekah tuan-tuan dan -tuan -tuan umrah diikut Maulana Helmi. Satu bilik dengan Maulana Dia minta satu bilik dengan Maulana Apa dia kata? Aku heran tengok orang. Dia tak tahu apa-apa Tuan-tuan, dia kosong tuan, tuan, kosong. Aku heran tengok. Aku jaga pukul 1 satu dia masih ada duduk baca Quran. Aku jaga pukul 3 pagi dia dengan tasbih dia. Bila dia tidur manusia ni? Masya-Allah. Maka Tuan-tuan diletakkan kepada diri dia sebagai seorang muslim mukmin, diletakkan pada diri kita, satu ekstrem yang lain. Tuan-tuan timbul satu kesedaran. Saya mejak daripada itu Tuan-tuan dah 6 tahun, sekarang umurnya 46 Tuan-tuan. Umur 46, eh? saya dengar umur 46. Tak pernah tinggal tahajudnya Ustazah. Ustazah tak pernah tinggal tahajudnya. Dan dia, tuan-tuan, dia relakan diri dia. Apa dia? Dengar saja ada orang mati, COVID tak COVID, dia pergi memandikan jenazah. Pasal dia nak ilmu kematian, tuan, -tuan. Dia nak ilmu kematian. Dia nak ilmu kematian. Dalam kepala dia sekarang, tuan, -tuan betul-betul, tuan-tuan, eh? zik, Zikrul Maut. Zikir yang paling baik, zikir dengan mati. Dalam umur 46 tahun, tuan, -tuan mati, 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 mati mati itulah yang menjadi motivasi dalam hidup dia tuan-tuan. Dengan amalannya puasa Isnin Khamis tak tinggal langsung tuan-tuan 6 tahun. 6 tahun tak tinggal. Jadi ini tuan, tuan Ustaz, ini maknanya doktor bimbingan. Ada manusia namanya Ustaz Abdullah. Ada manusia namanya Ustaz Fahmi. Ada manusia namanya Maulana Helmi dengan penuh kasih sayang membimbing dia. Macam mana Ustaz? Dalam konteks kita nak melahirkan kekuatan untuk mengamalkan kalimat la ilaha illallah, mempraktik kalimat la ilaha illallah bimbingan yang perlu ada dalam dalam kehidupan kita ni. Macam mana Ustaz? Baik, terima kasih Datuk, Sazah dan sedar penonton dirahmati Allah sekalian. Saya kira kita mengambil inspirasi daripada kisah tadi dan kita sesuaikan dengan apa yang disebutkan oleh Nabi SAW tujuh golongan sabatun Allah fi yaumin la dhilla illa dhilluh pada hari di mana tidak ada naungan melainkan hanya naungannya semata-mata bila pada hari kiamat nanti antaranya datuk dan sedang pendengar iaitu lah washabun nasha'a fi ibadatillah orang muda yang tekun yang cergas beribadah kerana Allah Subhanahu wa taala datuk saya kira pengalaman ustazah pengalaman saya pengalaman datuk dalam kita bertemu orang muda ni datuk pelbagai ada orang muda yang memang dia langsung tak kenal Allah, walaupun namanya Muslim. Allah. Dia tak pernah solat datuk, dia Allah. tak pernah puasa bulan Ramadan. Tetapi dengan asbab mungkin Allah hadirkan kita bertemu dengan dia, maka kita sedaya upaya membimbing dia. Dan saya yakin datuk dengan bimbingan dakwah penuh kasih sayang ini akan menjentik hati-hati mereka. Yakinlah. Itulah yang dibuat oleh Maulana Hilmi. Itulah yang dibuat oleh Ustaz Fahmi. Itulah yang dibuat oleh Ustaz Abdullah. Dan inilah peranan kita bersama. Sebab itu disebut bagaimana gamungan itu, Datuk, yang dikatakan sebagai uh, hikmatus syuyuh. Iaitu hikmahnya orang-orang yang berpengalaman, orang-orang yang berusia ini. Sebab dia telah melalui banyak pengalaman kehidupan, maka dia memberikan contoh falsafah kehidupan kepada orang-orang muda agar tidak mengulangi kesilapan yang sama. Jadi dalam ini juga Nabi SAW Datuk berpesan kepada kita sebagai satu motivasi seseorang yang mendapat hidayah Allah dengan asbab dakwah kamu maka lebih berharga daripada seekor unta betina merah. Masya Allah. Maknanya kalau unta betina merah ni Datuk digambarkan sebagai harta yang paling berharga di kalangan orang Arab ketika itu. Kalau hari ni kalau kita convert seolah-olahnya sebuah kereta Ferrari merah lah kita kata. Itu pun ha, tidak ternilai dengan seseorang yang mendapat hidayah Allah dengan asbab dakwah kita. Saya yakin apa diungkapkan oleh Ustazah, oleh Datuk pada malam ini ha, dan mungkin sedikit daripada saya sebagai perkongsian ilmu. insya Allah kita tak tahu Datuk, tak tahu Ustazah kalimah mana yang orang boleh tersentuh dan mengesankan hati mereka. Kita tak tahu. Satu hari nanti, Datuk, boleh jadi kita jumpa nanti di luar sana, Datuk, Ustazah, uh, Ustaz, terima kasih kerana mengingatkan saya tentang hal ini. Uh, pesanan uh, yang pernah saya dengar daripada mulut Ustazah, mulut Datuk, mulut saya sendiri, uh, mungkin dalam 3-4 tahun lepas. Yang kita pun dah tak ingat apa yang kita sampaikan kepada mereka. Tapi yang saya yakin, Datuk, bimbingan ini sangat penting kerana ia memandu anak-anak ha, muda kita yang Datuk sebutkan tadi di saat mereka tersalah memilih jalan, insya Allah mereka boleh kembali ke jalan yang benar asal saja kita tidak menghukum mereka sebab itu yang kita katakan kesudahan seseorang itu akan dilihat pada bagaimana penghujung kehidupannya. Boleh jadi di awal itu memang dia jauh daripada Allah. Dia tak kenal, dia tidak amalkan agama Allah dalam kehidupan dia. Tapi di saat dia mendapat hidayah Allah di hujung-hujung sebelum kematian itu, Allah taufikkan dia untuk beramal soleh. Dan ini yang kita nampak kepada kematian almarhumah Siti Sarah yang disebut sebagai bukan ustazah, bukan pendakwah tapi syahidah insya Allah. syahid akhirat insya Allah kena melahirkan anak sebelum itu dan terkena wabak COVID-19 mudah-mudahan Allah tempatkannya uh, di dalam syurga Allah insya-Allah dan ini di antara siri-siri kematian yang menghidupkan kita sebagai orang-orang yang masih tinggal lagi di atas dunia wallahu alam datuk Allah cantiklah cantiklah cantik ustaz cantik ustaz malam ni tuan-tuan berapa kali kita sebut almarhumah Siti Sarah berapa kali kita sebut tuan-tuan maknanya tuan-tuan puan penduduk dunia sudah sebut penduduk langit dah lama sebut tuan-tuan dan Tuan-tuan bayangkan tuan-tuan. Tak nak ke kita anak kita dan kita sendiri tuan-tuan. Contoh dah ada di depan kita. Contoh dah ada di depan kita tuan-tuan dan -tuan ni. -tuan -tuan. Orang yang bukan daripada golongan ulama, orang daripada bukan golongan agama, orang yang bukan belajar agama, orang yang bukan didikan didikan agama dan sebagainya, tapi tuan-tuan muncul menjadi sebutan malaikat di langit dan, dan, dan makhluk di langit dan makhluk di bumi. Dalam program ni dalam satu jam lebih sikit ni tuan-tuan ya Ustazah sebut nama dia saya sebut nama dia eh, doktor sebut nama dia dan saya yakin kalau ada program malam ini dan malam sebelum malam sebelumnya macam kita ni program saya yakin mereka juga menyebut nama Siti Sarah tuan-tuan. Inilah dia bila kita sebut itu doa daripada kita. Bila kita sebut itu tuan-tuan satu pengharapan minta dia berada dalam keadaan yang insya-Allah di alam barzah, tuan-tuan selesa di alam barzah damai di alam barzah insyaallah. Dan tuan-tuan saya nak pergi kepada yang terakhir ni pada ustazah. Ustazah ya. Uh, tadi ustaz sebut saya kita nak sambung yang yang doktor sebut. Maknanya manusia ni ada hadis tuan ya. Manusia ni nanti akhirnya tuan kematiannya boleh mengucap tidak boleh mengucap kalimat la ilaha illallah Muhammad rasulullah bergantung kepada amalan-amalan hujung usianya. Kalau amalannya bagus maka mulutnya Tuan-tuan lancar mengucapkan la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kalau amalan-amalannya menyalahi akidah, menyalahi syariah, menyalahi akhlak, tuan-tuan agak sukar barangkali kata tulisan-tulisan, kata ulama-ulama tulisan, tulisan, kepada pentafsir-pentafsir hadis, sukar agaknya untuk mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tuan-tuan yang, yang saya hormati sekian, ada seorang apa ni sahabat saya tuan-tuan, doktor sahabat saya ini, doktor daripada Azhar dan dia dia medical doctor. Azhar dia belajar, tuan-tuan dia belajar sampai dapat dapat dapat, dapat degree Kemudian tu disambung buat doktor, medical doktor tuan-tuan. Dan uh, Alhamdulillah dia orang jemaah dan sebagainya. Apa dia kata tuan-tuan ni? Dia kata dalam apa yang dibaca, ada seorang tuan-tuan dan puan ni, di hujung usianya dia berubah kerja. Dia kerja jadi tukang besi, oleh tuan untuk kerana nak menyara isteri dan anaknya, dia buat overtime, overtime. Besi, besi. Pagi besi, tengah hari besi, malam besi. Bila akhirnya tuan-tuan, bila dia diajar talqinkan dia mengucap, apa dia sebut tuan-tuan? Hadid. حديد حديد besi besi disebut julsalza ya Allah ya Allah ya Allah jadi itulah yang ustaz sebut tadi agaknya macam mana kita nak pesan kepada teman-teman yang muda apalagi yang lanjut usia macam saya ni macam mana amalan-amalan perbuatan-perbuatan tingkah laku di hujung usia macam mana ustaz baik Bismillah. Allahumma salli ala sayidina Muhammad izinkan saya datuk untuk menutupnya pada malam ini dengan surah fatir ayat 28 A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna ma yakhsyallaha min 'ibadihi al-'ulama. Tidak faham ulama ke hujung tu alim ulama lah. Tapi kita perhatikan terjemahan. Sebenarnya yang bimbang dan takut dalam kurungan ni dituliskan melanggar perintah Allah dalam kalangan hamba-hambanya hanyalah al-ulama kita duk ingat kita tak layak lah kalau ulama ni tak sahabat-sahabat tengok tadi sedap jaya ayah anda datuk sebutkan apa bukan ustazah bukan pendakwah tapi jelas beliau ni adalah syahidah saya menulis buku angan-angan ke firdausi macam tu jugalah maksud saya datuk bila orang baca ustazah simple buku ni ya memang sebab saya bukan orang alim nak tulis tinggi-tinggi bahasa-bahasa hebat ni tak saya cuma tulis apa yang ada dalam hati saya Maknanya sebagai isteri pun layak syurga Ustazah sangat layak Sebagai anak layak syurga sangat layak Siapapun kita hanya jadilah diri kita yang bertuhankan Allah Jadi ayat ni mengatakan sahabat-sahabat dirahmati Allah Sebenarnya yang bimbang dan takut melanggar perintah Allah dalam kalangan hambanya Hanyalah orang yang berilmu So para penonton yang mendengar pada malam ini Siapapun kita hatta Ustazah Zai sendiri Kononnya dah terlibat 20 tahun dalam kerja dakwah tak pernah berhenti duduk dalam majlis ilmu Malam ni kalau nak ikutkan ni eh, doktor Adalah malam kami berehat Tapi kenapa saya nak duduk Sebab saya nak dengar ilmu daripada ayah dia Datuk dan Dr. Izzuan Kalau kita tak terlibat diri sahabat-sahabat Dengan saya-saya pun tak adalah masa Siang dah sibuk dengan benda macam ni So bila dia paksa duduk dalam majlis ilmu Sebab bila saya berkawan dengan pengacara-pengacara TV uh, Pengacara uh, DJ radio Apa yang mereka kata doktor Ustazah saya ni mana ada Jadi kita pujuk mana ada kerja tak ada masalah Tapi cubalah awak bersyukur awak kerja macam ni duduk sebelah ulama Hampir setiap hari interview kalau dekat TV Al-Hijrah tu mereka mengakui Radio Aikim tu betul Ustazah Saya yang bertahan je apa pun masalah ni sebab saya dapat ilmu kerja macam ni So antara yang paling saya syukur Allah paksa kita jadi kita ada handphone kat tangan kita apa saja tolong letakkan diri kita di kalangan orang kalau tak sampaikan ilmu suka mendengar ilmu. Jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kita ni disuruh untuk satu ayat je baliru anni walau ayah, sampaikan walaupun satu ayat maka fahamlah saya apa yang Dr. Izwan sebut tadi mungkin yang kita ni nak jadi baik ni berkat doa ajaran guru-guru kita yang kecil-kecil dulu. Kecil-kecil dulu, Masya Allah. Mereka pun dah meninggal dunia. Bila kita fikir balik, Ya Allah nak kata mak aku ke berdoa yang hebat sangat macam ni. Mak kita pun selalu sebut mak ni orang jahil. Kamu kena belajar bagus-bagus. Mak cuma nak tahu kita jadi orang baik saja. Tapi siapa orang-orang alim yang mendoakan kita? Siapa yang kita tiru kebaikannya? Semua ini sudah pasti sahabat-sahabat dirahmati Allah datang daripada majlis ilmu datang daripada kecintaan ilmu sebab ilmu ini ala ilmu kan nur sepertinya cahaya okey ustaz awal-awal tadi dah sebut kan minazulumati ila nur zaman jahiliah dulu tu kembali bersinar bercahaya sebab adanya Quran Quranlah sumber lubuk segala ilmu kita menjauh dari Quran macam mana kita nak dapat ilmu so tua muda baca Quran walau sehari satu ayat pastikan kita mengaji bukan saja mengaji tu cukup tapi juga mengkaji jadi tolong kempen. Saya datuk dalam program kuliah-kuliah saya setiap hari saya cakap tolonglah tolong. Tolong sebarkan semua kepada kesayangan kita. Datuk walaupun satu jam, satu jam setengah punya program. TikTok pun dah join dah. Apa tadi? Masya Allah. Amalan kenit pahla melangit. Subhanallah. Sebab saya pun dah terlibat juga doktor walaupun saya tak tahu apa-apa benda lah TikTok kat handphone saya tak ada TikTok ni. Tapi Ustazah ni budak-budak remaja tengok ni okey lah Ustazah buatlah video satu minit, satu minit setengah ni. Awak pandai-pandai lah buat asalkan manfaat. Sebab kita nak jadi orang yang tamak, kita tak tahu mana yang baik yang diterima Allah. Semoga matinya kita nanti, sahabat-sahabat dirahmati Allah. Kalau hari ni kat dunia tak ada siapa pun nak ikut kita, kita nak nanti kerajaan langit Allah seluruh makhluknya mengalu-alukan kedatangan roh kita. Ha? inilah yang kita nak sangat yang kita selalu harapkan. Bercakaplah baik tolong hentikan cakap yang buruk-buruk. Kita bukan pegang segala kuasa. Kita hari ini bercakap Allah. Sedihlah Datuk jadi rakyat negeri Selangor ni. Bila buka ni saja rasa macam ni kita orang Selangor ni mereputlah ustazah sampai kiamat. Bukankah ini doa kamu sebenarnya? Tolonglah berhati-hati dalam bahasa. Jadi tolong sebar-sebarkan sahabat ilmu saja insya-Allah yang akan meninggikan darjat kita di sisi Allah dan semoga matinya kita dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahu alam. Masya-Allah. Tuan-tuan malam ini sambutan daripada viewers kita tuan-tuan antara yang tertinggi saya lihat pada malam ini alhamdulillah dengan sumbangan ilmu daripada ustazah usaha semangat emu daripada Dr. Izwan dan teman-teman ya dan simpati daripada tuan-tuan kepada apa yang kita bincang ini kemahuan interest minat yang ditunjukkan alhamdulillah tuan-tuan ini yang saya tengok ni antara yang terbaik ialah tuan-tuan dan puan ya yang kita dapat sambutan daripada para penonton dan majlis sekalian apa apa pun tuan-tuan dan puan insyaallah saya ulang sikit lagi sekali tuan-tuan dan puan yang pertama sekali TikTok tuan-tuan dan puan tuan -tuan. Ustaz Muzayana pun dah ada TikTok dah masya-Allah kena tuan-tuan sebab kita nak memenangi hati remaja. Kalau kita cerita macam ini tuan-tuan dan puan, it doesn't make sense to them, you know, to some of the remaja. Jadi kita gunakan perkataan mereka, gunakan situasi mereka, gunakan psikologi mereka. Inilah yang saya mencuburkan diri tuan-tuan. Diminta sebenarnya untuk masuk dalam TikTok ni. Jadi tuan-tuan pergilah kepada Anjung Husul Khatimah TikTok Datuk Dr. Hassan bin Muhammad Ali. InsyaAllah dah bermula tuan-tuan. Rasanya sudah seminggu sudah bermula tuan-tuan. InsyaAllah. Uh, begitu juga yang teman-teman saya tengok teman-teman yang lain uh, ustazah cinta maudah pun adalah di antara leading sekarang ni dalam TikTok dan sebagainya. Uh, saya pun cari-carilah ustazah muzayana tadi. Uh, tengok dalam TikTok uh, saya tak belum belum jumpa lagi eh ya? uh, ustazah muzayana punya rakaman yang dia buat satu minit setengah, satu minit dan sebagainya. Jadi tuan-tuan -tuan, yang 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 berikutnya tentang sijil wakaf tu tolonglah tuan-tuan. Tolonglah sijil wakaf tu RM10, RM50, RM100 dan sebagainya sepuluh ringgit kalau tak mampu seorang-seorang tuan-tuan sepuluh adik-beradik seorang singgit seorang singgit seorang singgit seorang singgit jadi sepuluh ringgit dapat satu keping tuan-tuan satu keping sejil wakaf itu tak apa tuan-tuan nampak -tuan lima puluh sen dua puluh orang tuan-tuan nampak -tuan dapatlah sepuluh ringgit insyaAllah jangan tak ada langsung tuan-tuan jangan tak ada langsung nanti Allah tanyakan oh sejajaran sampah bersungguh-sungguh dekat tiga tahun ni nak mengumpul dana, nak membangunkan satu kompleks satu-satunya dalam dunia tak ada dalam dunia lagi, tak ada di Asia, tak ada di Malaysia lagi. Kamu tak sertai, kamu dah dengar kamu tak sertai. Kamu tak dengar, kamu tak tertambat hati kamu untuk mengulurkan seringgit dua untuk program itu. Allah akan tanya kita, Tuan-Tuan dan Puan. Kemudian insyaAllah webinar dua, Tuan-Tuan. Webinar dua, 28 hari bulan ni. Hari ni dah 13 hari bulan, besok 13 hari bulan, Tuan-Tuan. 28 hari bulan maknanya, Tuan-Tuan dan Puan, tinggal 18 hari saja lagi, Tuan-Tuan. 18 hari, begitulah 18-19 hari lagi. Jadi tuan-tuan saya harap tuan-tuan yang belum mendaftar daftarlah tuan-tuan. Bukan kena bayar. Percuma tuan-tuan, percuma. Macam webinar satu dulu, percuma. Webinar dua pun percuma tuan-tuan puan. -tuan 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 -tuan. Tajuknya Husnul Khatimah Impian Setiap Muslim saya dengan Ustaz Nur Hizam tuan-tuan. Ustaz Nur Hizam orang muda tuan-tuan yang banyak berbakti kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Pukul 9.30 sampai pukul 12.30 pukul 1 tuan-tuan. Hari -tuan. Sabtu 28 masuk kita hanya izinkan 500 orang tuan, tuan 500 orang yang mendaftar walaupun percuma, tapi kita nak mereka mendaftar dan mereka yang mendaftar saja yang dapat mengikuti program itu tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, insyaAllah ya, pada 28 April 8, kemudian tu tuan-tuan dan -tuan, puan insyaAllah, jangan lupa tuan-tuan kita punya telegram, jangan lupa telegram dan tuan-tuan sertai saya yakin, saya yakin tuan-tuan sertai malam ni, tuan-tuan sertai besok pagi tuan-tuan dah merasakan, masyaAllah di depan tuan-tuan sudah ada buku besar di depan tuan-tuan sudah ada buku hadis yang besar. Di depan tuan-tuan ada buku tulisan ulama yang besar. Tuan-tuan dan puan-puan, Telegram yang kita buat. Pun percuma, tak ada kena bayar apa-apa tuan-tuan rapat. Percuma. Dapatkanlah tuan-tuan. Inilah unsur-unsur cabang-cabang ilmu, lunas-lunas ilmu, garis-garis ilmu yang kita dapat untuk memantapkan kehidupan kita supaya dapat mati dalam husnul khatimah. Jadi tuan-tuan puan ya, buku-buku. Agaknya apa ni Ustaz ada buku macam mana buku yang hari tu Ustaz apa Ustazah sebut lagi buku Ustazah tu? Saya lupa dah nama tajuk dia. Apa yang saya dah gitu? Angan-angan ke Firdausi, dakwah penuh ukhwah, dari lisan ke tulisan. Okay. Saya sharekan nombor telefon dekat komen-komen komen Facebook ni insyaAllah. Sila, sila. Ha. Yeah. ha. Jadi, ya, mak. apa apa nombor telefon je? Lebih kurang Ustazah. Lebih kurang nombor telefon dia. 012. Ya. Yeah. 78789. Tujuh eh, ratus, ya? Tujuh ratus. Ya, tujuh kosong kosong. Lapan tujuh, lapan sembilan. Tuan-tuan, ya. puan ya, Kosong, satu, dua, tujuh ratus. Mudah saja. Lapan tujuh, lapan sembilan. Tujuh ratus, lapan tujuh, lapan sembilan. Terus kepada Ustaz saya nak Jadi, tuan-tuan dapatkan bukunya. Tiga buku yang disebutkan tadi, tuan-tuan dan puan. Ha, tulisannya, saya yakin. Macam mana cakapnya, begitulah tulisannya. Simple and yet, tuan-tuan. Kata orang, tuan-tuan, dia mengetuk pintu hati kita lah, tuan-tuan. Dapatkan buku-buku itu, insyaAllah. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan ya, saya ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan. Jangan lupa tuan-tuan dan puan-puan ya, ikuti. Ah satu lagi tuan-tuan, dapatkan kita punya jadual mingguan. Jadual mingguan tuan-tuan. Kalau tak dapat call kita, call kita. Kita ada jadual mingguan tuan-tuan. Hari Rabu, hari Khamis, hari Jumaat, hari Sabtu, hari Ahad. Selang-selang tu kita ada program juga. Hari Sabtu, hari Ahad kadang-kadang ada program tetapi hari Sabtu biasanya pukul 9.30 saya ada kuliah Doha tuan-tuan. Kuliah Doha yang, yang bersama-sama dengan surau, bersama-sama dengan mahad-mahad, bersama-sama dengan badan-badan apa ni NGO dan sebagainya kita bersiaran tuan-tuan. Biasanya ada kuliah toha setiap hari Sabtu 9.30 pagi insyaAllah. Jadi tuan-tuan dan puan ya, cukup sekat itu. Terima kasih sekali lagi kepada yang berbahagia al fadil Ustaz Dr. Izwan Muhammad Yusuf daripada Jakim tuan-tuan dan puan dan ya, juga kepada yang berbahagia Ustaz Zahmuzayana Alhamdulillah tuan-tuan dan puan yang sudi bersama kita minggu depan sekali lagi tuan-tuan. Kita nak cerita minggu depan apa? Minggu depan kita nak cerita personality muslim dalam perspektif ibadah kepada Allah. Amal ibadah, syariat dalam syariat, amal ibadah, peribadatan kepada Allah Subhanahu Wa Insya-Allah kita jumpa lagi minggu depan. Besok pagi tuan-tuan, besok pagi jangan lupa tuan-tuan. Besok pagi insya-Allah besok pagi pagi Jumaat kita bersama ya Ustaz Imam Erni Senega Erni Senega Tuan Ustaz Uni Sedekah ni dia tidak akan memulakan ceramah, tidak akan memulakan jawapan kalau tidak sebut al-Quran, kalau tidak sebut hadis. Mesti al-Quran, hadis, al-Quran, hadis, al-Quran, hadis, Al hadis. Lancar betul tuan. -tuan. Maklumlah imam tuan, tuan eh. Jadi malamnya tuan-tuan malamnya malam eh. kita ada satu orang tuan-tuan eh. Satu orang nanti dia bawa isteri-isteri dia, isteri-isteri. Anak 15 orang tuan, tuan, anak 15 orang akan bersama dengan kita tuan-tuan dia penyanyi dia ada recording di recording company sendiri dia melakukan nyanyian nyanyian dia semua nyanyian robaniah tuan-tuan nyanyian robaniah kalau tuan-tuan tengok penampilan dia seorang asal daripada Singapura atau tuan-tuan puan ya Said ya dia Said keturunan daripada Said dan sebagainya tuan-tuan akan bersama dengan kita pada malam besok tuan-tuan malam besok tuan-tuan saksi kata tuan, tuan macam mana penyanyi penghibur macam mana pendakwah tuan-tuan macam mana membina keluarganya anak 15 orang macam mana dididik anak-anak dia tuan-tuan macam mana dididik isteri-isteri dia tuan-tuan wonderful tuan-tuan wonderful besok tuan-tuan pukul 9.15 malam besok insyaAllah dan diulas oleh Profesor Dr. Noz Azniza Isa daripada Universiti Utara Malaysia insyaAllah tuan-tuan kita bertemu malam besok jadi tuan-tuan cukup setakat itu aku lakau lihada wa astaghfirullahaladzim liwalakum walisairil muslimina wal muslimat innahu wal ghafurur rahim wassalamualaikum ورحمه الله وبركاته Yayasan Sabah sedang mengusahakan pembinaan Komplek Anjung Sulu Khatimah yang dipaparkan dalam skrin sekarang ini. Yang kedua ialah tentang buku yang saya tulis. Ada tiga serangkai buku yang boleh didapati sekarang. Dan yang ketiga ialah FMCC atau First Move Syarikat Centre iaitu sebuah taska yang mengambil pelajar-pelajar atau anak-anak dari umur dua bulan sampai empat tahun. Yang ketiga ialah Telegram di mana saya minta teman-teman para penonton menghimpunkan seluruh tenaga yang ada, pemikiran yang ada untuk kita mendaulat akan Islam insya-Allah. Tonton seluruhnya ini kalaupun ada imbuhannya semuanya kita masukkan dalam tabung An-Nurl Husfahima. Minta tonton perempuan menderma, minta tonton menginfak, minta tonton melakukan apa saja bagi kita merancasikan program Komplek An-Nurl Husfahima.